Hey guys, selamat kembali kepada satu lagi episod Sembang Pancing. Semalam episod 1 saya dah cover apa itu saya cover? Gear ratio. Saya dah bincangkan gear ratio. Tadi saya dah bincangkan kalau gear ratio kita tambah handle apa jadi. Sekarang saya akan sentuh kepada pemilihan spool. Alright, bila kita nak beli reel tu, kita kena tahu jenis spool apa yang kita beli, apa function dia kan. Alright. Mindset orang kita sekarang ni ialah nak dapatkan spool yang paling dalam. Yang paling dalam, yang boleh simpan sampai 200-300 meter tali. Yang ni saya tak faham. Kenapa anda nak buat demikian lah. Pasal apa? Untuk saya rasa dia tak ada function. Betul tak? So ini konsep ni anda kena tukar. Anda kena tukar mindset ni. So saya akan terangkan satu-satu spool dan harap dengan penerangan saya anda boleh faham dan boleh aplikasikan untuk game anda. So ada 3 jenis spool. Satu ialah spool cetek. Spool cetek ini selalunya dia akan dikaitkan dengan BFS. BFS bermaksud Bait Finesse System. Bait Finesse System ni dia bermula dengan Jepun lah kan. Orang Jepun ni masa dia nak pancing bass, ikan dah ada banyak pressure. So catch rate dah drop dah. So apa dia orang buat? Dia orang mula downsize. Mula mengurangkan saiz umpan, tali untuk menipu ikan bass tu lah. So bila dia orang dah downgrade saiz umpan, pakai umpan kecil-kecil, and then pakai reel yang sama dia orang ada, dia orang nak baling jauh tak boleh. Pasal apa? Reel ni sekarang, spool tu sekarang dia ada startup inertia. Bila spool tu berat kan, bila dia pegang banyak tali, dia nak start up tu sangat-sangat perlahan. Tapi bila dia cetek, dia ringan, senang je dia nak gerak. Alright. So ini, di situlah terlahirnya BFS system. So untuk spool cetek kan, kalau anda nak upgrade spool cetek, tak kisahlah kalau anda dah beli reel yang sedia ada spoolnya dalam ke ataupun sederhana, anda nak upgrade spool cetek, memang ada aftermarket part untuk spool cetek ni, memang ada. Anda nak upgrade tu, tujuan dia anda kena tahu. Satu ialah untuk main umpan-umpan kecil, tali halus-halus. Alright. Selalunya kalau korang tengok spool cetek ni, dia akan ada banyak lubang. Kenapa banyak lubang? Seperti saya cakap, untuk mengurangkan berat spool itu supaya mereka boleh memaksimalkan pergerakan spool. Okay. So itu function dia. Dan pasal dia dah banyak lubang, kekuatan spool itu sekarang dah rendah. Bila kekuatan dah rendah, dah tak boleh pakai drag tinggi-tinggi. So itu pasal kalau anda tengok BFS reel, kebanyakan reel BFS kebanyakan BFS punya reel, dia akan iklankan reel dia sebagai drag rendah. Itu sebabnya. So untuk longkas, kalau anda nak buat longkas, anda kena pakai spool sederhana. Alright? Spool sederhana ni adalah spool yang terbaik untuk aplikasi dan game kita di Asia Tenggara. Dia mempunyai ruang yang cukup untuk menyimpan tali yang secukupnya untuk kita pancing. Alright? Tali nak masuk untuk spool sederhana, ini saya sendiri punya pengalaman dan saya akan sarankan lah, jangan lebih daripada 85 meter. Alright. 75 ke 80 meter ialah tali yang anda seharusnya ada pada spool anda apabila anda menggunakan spool sederhana. Jangan lebih, jangan kurang. Saya tak faham kenapa banyak orang nak cuba padatkan tali tu sampai penuh, sampai 150 sampai 200. Korang boleh baling hanya setakat 55 meter saja. Ini maksimum. Ini balingan orang biasa. Purata jauh, balingan seseorang itu daripada 55 hingga ke 65 meter. Alright, dan anda pun takkan baling jauh selebih daripada itu. Dalam aplikasi pancing ni sangat-sangat kurang untuk anda nak baling jauh-jauh tu kan. So bila dah boleh baling 55, 65, kenapa nak simpan tali banyak-banyak kat dalam spool? Tak ada function. Saya sendiri pakai 75 meter, saya takkan pakai lebih.
Apa akan jadi bila anda pakai tali banyak-banyak dalam spool? Bila pakai tali banyak-banyak spool, tali itu sekarang dia ada banyak tingkat. Bila banyak tingkat, bila bird nest akan tanam. Nombor 2, spool jadi berat. Nak baling jauh akan ada dia punya efek dia. Alright. So dua benda ni akan efekkan anda punya performance bila nak casting. Tak perlu nak tali panjang-panjang. Bukannya pancing Jaws, bukannya pancing GT. Betul tak? So tali yang secukupnya dah lebih dah. Nak pancing haruan ke, nak pancing toman ke, nak pancing sebarau ke, kelah ke, tenggas ke, kan? Dia takkan tarik banyak-banyak lah. Black bass pun takkan tarik banyak-banyak lah. Saya pancing black bass 75 meter je saya pakai. Saya takkan pakai lebih daripada itu. Alright. So ini untuk spool sederhana. Spool yang terbaik untuk anda pakai. Alright. Last ialah spool dalam. Spool dalam ini selalunya reel size besar-besar. Size 3,000 pula 300, 400. Ini untuk BC. Saya masih lagi untuk terangkan untuk BC lah. Alright. Spinning pun sama, tak payah simpan banyak-banyak tali. Sikit dah cukup dah, kan? So andai kata anda tanya dengan saya, bang, rugilah bang, beli tali 100 meter masuk 75 meter, takkan yang baki 25 meter tu nak buang, betul tak? Bukannya kena buang, kan? Ada line management system. Line management system ini ialah kita dah pakai 75, betul tak? Bila kita dah pakai 75 meter, tali depan-depan tu lah, 10 meter, 15 meter tu, dia akan ada bulu. Bila ada bulu, anda potong, tali anda dah kurang, betul tak? Selalunya saya takkan potong, saya akan pusingkan tali dia. Pusing tu maksudnya rotate. Yang keluar dulu, masuk kat bawah spool. Ambil spool anda sekarang, reel anda sekarang, ikat kat satu lagi spool ataupun botol, kan? Gulung tali tu sampai habis. Sekarang daripada botol itu transfer ke satu lagi botol dan masukkan tali kembali ke dalam reel. Ini maksudnya rotate tali. Bila rotate tali, kalau katakan anda dah potong, anda boleh sambung lagi tali tu, kan? Pakai double uni knot, sambungkan dan anda boleh pakai. So anda tak rugi apa-apa pun, tapi anda memaksimalkan performance pancing anda, kan? Itu saranan saya. So untuk yang spool dalam ini, saya tak tahulah kan, tapi ada setengah yang suka. Saya langsung tak suka pakai spool dalam. Pasal apa? Nombor satu, reel ini pun dah berat lah. Reel yang saiz besar-besar ni, baitcaster yang saiz besar-besar dah berat. Kau nak casting satu hari, mesti akan penat. Dan bila penat, anda tidak akan enjoy situasi casting tu. Anda langsung tidak akan enjoy. Bila tak enjoy, nak kumpau tu. So itu yang saya takkan sarankan, spool yang dalam-dalam. Alright, harap anda semua faham. Ingat guys, kalau anda suka, kat bawah kalau ada benda yang anda nak tahu. Alright guys, okay, bye.